Hai warga Singapura, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari kedua Alyah berada di Mega Express Marina Bay Sand. So kepada korang semua, jangan lupa datang ke booth Alyah P6 sebab Alyah bawa semua tudung-tudung Turki Alyah dan juga Alyah Fragrance, wangian daripada Alyah iaitu Queen Alyah. Kepada korang semua, datang ramai-ramai okay, di booth P6. Dadah, see you there. Assalamualaikum, hai kepada semua orang Singapura. Bella sekarang berada di Singapura. So jangan lupa datang ke Marina Bay Sands. Apa? Marina Bay Sands. Apa nama Expo? Sands Expo. Okay, to whoever yang datang lambat, kejap lagi maybe dalam pukul 1, pukul 3, rasanya dah boleh dah kot bawa makanan-makanan macam vade. I teringin nak makan otak-otak. So bawa semua food-food yang sedap-sedap ke booth. So mungkin layanan tu akan lagi istimewa. Alright, I'll see you there. I know you love me. You're gonna buy me food. Singapore Bali is the best in the world. So good. Okay, ni lagi satu, iaitu otak-otak. Alamak, ni yang warna merah. Tak, dia ada otak-otak lagi yang lain. Colour dia colour biasa, colour brown. Tapi okay, it's okay. Nanti I cari. I tak suka yang warna merah ni. I suka yang warna dia light orange. No. Kita kena yang Singapore ni. No, tau. No. Okay. I don't want this one. Isinya tak kira rojak masnati tu. Masya Allah. Asyik. Boleh. Inilah kebaikan berjiran ni. Anda boleh dapat juga produk berjiran. So Kak Iti nak bagi Adin apa? Ha, dia nak perfume ke? Assalamualaikum. Saya berada di Singapura. Marina Bay Sands Convention Center. Kita berada di Marina Bay